أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مكرمون لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون. ومن يقول منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين. أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما فجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون. وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون. وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. Dan kami tidak mengutus seorang rasul pun sebelum engkau Muhammad, melainkan kami wahyukan kepadanya bahawa tidak ada Tuhan yang berhak disembah selain aku, maka sembahlah aku. Dan mereka berkata, Tuhan yang maha pemurah telah menjadikan malaikat sebagai anak. Maha suci Dia, sebenarnya mereka, para malaikat itu adalah hamba-hamba yang dimuliakan. Mereka tidak berkata-kata mendahuluinya dan mereka melakukan segala perintah-perintahnya. Dia Allah mengetahui segala sesuatu di hadapan mereka malaikat dan yang di belakang mereka, dan mereka tidak memberi syafaat melainkan kepada orang yang diredai Allah, dan mereka selalu berhati-hati kerana takut kepadanya. Barang siapa di antara mereka berkata, sesungguhnya aku adalah Tuhan selain Allah, maka orang itu kami beri balasan dengan Jahannam. Demikianlah kami berikan balasan kepada orang-orang yang zalim. Dan adakah orang-orang kafir tidak mengetahui bahawa langit dan bumi kedua-duanya dahulu adalah satu, kemudian kami pisahkan antara kedua-duanya.
Dan kami jadikan segala sesuatu yang hidup berasal daripada air, maka mengapa mereka tidak beriman? Dan kami menjadikan di atas bumi ini gunung ganang yang kukuh, agar dia tidak bergoncang bersama mereka. Dan kami jadikan pula di atas jalan-jalan yang luas, agar mereka mendapat petunjuk. Dan kami menjadikan langit sebagai atap yang terpelihara, namun mereka tetap berpaling daripada tanda-tanda kebesaran Allah, itu seperti matahari, bulan, angin, awan dan lain-lain. Dan dialah yang telah menciptakan malam dan siang, matahari dan bulan, masing-masing beredar pada garis edarnya. Dan kami tidak menjadikan hidup abadi bagi seorang manusia sebelum engkau Muhammad. Maka jika engkau wafat, adakah mereka akan kekal? Setiap yang bernyawa akan merasakan mati. Kami akan menguji kamu dengan keburukan dan kebaikan sebagai ujian, dan kamu akan dikembalikan hanya kepada kami. Fijajah, Fajjah, Al-Fajju jamaknya Fijajun, iaitu daerah yang mengepung dua gunung. Kata ini dipergunakan juga untuk menunjuk jalan yang sangat luas. Firman Allah, mereka datang dari segenap penjuru yang jauh. Al-Hajj 22-27. Dan kami jadikan pula di sana jalan-jalan yang luas. Al-Anbiya 21-31. Sedangkan Al-Fajaju adalah dua lutut yang saling berjauhan. Apakah orang-orang kafir itu tidak memperhatikan juga hujah-hujah kami ke atas mereka dan seluruh makhluk kami, bahawa kami menjadikan di bumi gunung yang tertancap kukuh? Firman-Nya, supaya bumi itu tidak goncang bersama mereka. Artinya, supaya tidak menggoncang mereka. Maksudnya adalah kami jadikan di bumi ini gunung ganang yang tertancap kuat. Kami menguatkannya agar tidak menggoncangkan manusia. Bahkan mereka dapat berdiam diri di atas punggung gunung itu. Daripada Qatadah, dia mengatakan bahawa gunung ganang itu berjalan bersama mereka di atas permukaan bumi, tidak berdiam. Maka mereka pun sampai pada waktu pagi. Sungguh Allah menjadikan gunung itu tertancap kukuh supaya menjadi pasak menungkat bumi. Dan kami jadikan pula di atas jalan-jalan yang luas. Kami mudahkan di bumi yang mereka tinggal itu. Fijajan bererti masalik, jalan-jalan. Allah telah menjadikan semua jalan-jalan sebagai tempat berpijak untuk makhluknya. Tidak ada dalil yang menunjukkan bahawa hanya sebahagian muka bumi yang dapat dijadikan jalan, sedang sebahagian yang lainnya tidak. Maka ayat ini dimaknakan secara umum bahawa semua jalan di muka bumi ini dapat dilalui. Firman-Nya, agar mereka mendapat petunjuk. Maksudnya adalah kami jadikan jalan-jalan tersebut di bumi ini agar mereka dapat menempuh perjalanan di atasnya. Daripada Abu Zar radhiyallahu anhu, dia berkata, Nabi SAW bersabda, dilihatkan kepadaku segala amalan umatku, yang baik dan yang buruk, maka aku mendapatkan di antara kebaikan amalan umatku adalah membuang rintangan yang mengganggu di jalanan, dan aku mendapatkan dalam amalan buruk umatku adalah meludah di masjid tanpa dipadamkan. Hadis riwayat Muslim. Hadis tersebut memberikan beberapa pelajaran. Banyaknya jalan menuju amal soleh, meskipun amal tersebut kecil di hadapan manusia, seolah-olah hal tersebut tidak diperhatikan, seperti menyingkirkan duri di jalan. Dorongan untuk mengerjakan hal yang bermanfaat bagi manusia dan mendatangkan kebaikan umat, serta menjauhi setiap bahaya
dan yang mengakibatkan kerosakan. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dia berkata, dia mendatangi Nabi SAW sambil berkata, sesungguhnya jika aku melihatmu, hatiku berasa tenang dan mataku sejuk, maka beritakanlah kepadaku segala sesuatu. Baginda SAW bersabda, segala sesuatu Allah ciptakan daripada air. Abu Hurairah berkata, beritakan kepadaku tentang sesuatu yang jika aku amalkan, maka aku akan masuk syurga. Baginda bersabda, sebarkanlah salam, berikan makanan, sambunglah silaturahim, dan solatlah di saat manusia tidur, maka engkau akan masuk syurga dengan selamat. Hadis riwayat Ahmad. Daripada Abu Zar radhiyallahu anhu, Nabi SAW meriwayatkan firman Allah Subhanahu Wa Taala yang berbunyi, hai hambaku, sesungguhnya aku telah mengharamkan diriku perbuatan zalim, dan itu pun aku haramkan di antara kamu. Oleh sebab itu janganlah kamu saling menzalimi. Hai hambaku, kamu sekalian berada dalam kesesatan, kecuali orang yang telah aku beri petunjuk. Oleh sebab itu mohonlah petunjuk kepadaku, nescaya aku akan memberikannya kepadamu. Hai hambaku, kamu sekalian berada dalam kelaparan, kecuali orang yang telah aku beri makan. Oleh sebab itu mintalah makanan kepadaku, nescaya aku akan memberimu makan. Hai hambaku, kamu sekalian telanjang, tidak mengenakan sehelai pakaian, kecuali orang yang aku beri pakaian. Oleh sebab itu mintalah pakaian kepadaku, nescaya aku akan memberimu pakaian. Hai hambaku, kamu sekalian sentiasa berbuat salah pada malam dan siang hari, sementara aku akan mengampuni segala dosa dan kesalahan. Oleh sebab itu mohonlah ampun kepadaku, nescaya aku akan mengampunimu. Hadis riwayat Muslim. Sadaqallahul azim.